Apakah hukum mencabut bulu muka bagi tujuan merawat kulit muka masalah seperti ada tompok, jeragat dan jerawat? Ha, ni ropuang ni diberi khobek muka ni. Bang, lelaki khobek motor. Ah, beli motor tu cabut lalu, cabut benda tu, cabut benda ni khobek ah, tidak puas hati. Budak-budak lelaki kan. Nah, ada budak lelaki dia beli motor dia buat benda. Ada. Jarang. Kau tu feminin je tu. Faham lagi? Neh. Dia kan khobek situ pulas sini, kekok situ, kepek sini, katok situ pula. Tak puas hati. Jadi lelaki, gapuan dia tak cara motor. Dia khobek muka dia. Dia tak puas hati. Faham? Sebab tu cermin dia kena usah. Lelaki micek. Tengok lelaki dengan bini. Tengok cermin lelaki dia. So ni beli kat DIY marang. Mak buka tiang beres dulu. Tengah tu ambil cermin orang belanggoy. Bubur suigang lepek awak beres. Tapi bini kita boleh cermin macam ni. Ngamuk punya. Ni so ni. Ada lapu pula. Cermin tu boleh berkata-kata. Itu hebat lah. Cermin boleh cakap. Ha, tengok bini kita kan. Mulai sekarang, cik skodeng dia kali. Lepas dia mandi, Haji, tengok hidup depan cermin, cik tengok cerita. Walau lelok tidur, tengok ke celah batal gitu. Aku buat dah. Tengok. Dia pusing kat cermin, tunjuk belakang. Cermin kata, dok kedut mana? Tak lagi. Dia pun pusing lagi pula. Cermin kata, nampak dok gemuk mana? Padahal macam waduk. Nah, ah, tu cermin tu cakap. Nah, baik. Balik kita pada soalan, dia ni ada masalah muka, jerawat, nak betul muka dia, dicabut bulu rama muka tu. Ah, tidak haram. Kerana dalam bab merawat dia boleh. Dan Nabi sun suruh tadawau, berobatlah. Wala tatadawau bi haramin. Dan jangan berobat dengan cara yang haram. Okey? Bubuh benda-benda yang haram masuk dengan macam-macam. Nah, macam-macam cecair dalam muka, betuk, botok dan sebagainya. Itu pindah muka, pembedahan plastik, implan dan sebagainya. Itu haram lah. Itu cara merawat yang haram. Faham lagi? Tapi kalau kita kena masalah kulit, contoh, ropuang, kata ulama fiqh, haram cukup kepala. Botok, sebab dia menyerupai lelaki. Faham lagi? Tapi kalau dia kelimomo, contoh, berat kelimomo dia, kritikal. Nah, dia nak berubat, caranya kena cukur dan letak ubat. Maka dia cukur tu kerana apa? Nak menyerupai dia lelaki. Tak. Kerana berubat. Harus. Soalan seterusnya.